Assalamualaikum dan salam sejahtera. Nama saya Cikgu Siti Maslina binti Ahad. Isyarat nama saya SM. Hari ini, murid-murid akan belajar tajuk hidangan utama. Di akhir pembelajaran tajuk ini, murid-murid mesti boleh 1. Menyediakan satu hidangan nasi ayam berdasarkan resepi dengan betul. 2. Menghidang nasi ayam bersama bahan iringan mengikut kreativiti dengan baik. Hidangan utama ialah hidangan paling berat dan kompleks. Kebiasaannya, bahan utama berasaskan daging, ayam, karangan laut dan ikan dihidangkan bersama bahan makanan lain yang mengandungi karbohidrat, vitamin dan mineral sebagai pelengkap kepada hidangan untuk menjadikannya hidangan sepinggan lengkap. Sumber makanan bagi hidangan utama boleh didapati daripada 1. Daging, 2. Poultry, 3. Ikan atau karangan laut dan 4. Vegetarian. Bagi sumber daging ialah lembu, kambing dan arnab. Manakala contoh bagi poultry pula ialah ayam, itik dan burung puyuh. Bagi ikan atau karangan laut, contohnya ialah ikan merah, ketam dan kerang. Seterusnya, contoh bagi vegetarian pula ialah kacang, bijirin, ubi dan sayur-sayuran. Hidangan utama terbahagi kepada 2, iaitu 1. Tempatan dan 2. Antarabangsa. Baiklah, sebelum cikgu memulakan pembelajaran pada hari ini, sila lihat pada gambar yang ditunjukkan. Ceritakan apa yang murid-murid lihat pada gambar tersebut. Semua boleh jawab? Mari lihat jawapannya bersama-sama. Jawapannya adalah proses menyediakan nasi ayam. Lihat pada gambar. Ayam dibersihkan dan kemudian direbus. Seterusnya, air rebusan ayam digunakan untuk memasak nasi dan sup manakala ayam digoreng dan akhir sekali dihidang. Untuk menyediakan sepinggan lengkap nasi ayam, murid-murid akan belajar membuat nasi ayam, sos cili, sos kicap, sup dan ayam goreng.
Baiklah murid-murid, bahan-bahannya adalah 250 gram beras yang telah dibuang antah, dibersihkan dan ditapis. 2 camcer teh minyak masak. 500 ml air sos ayam. 1 ulas bawang putih. 1 inci halia. 1/4 camcer teh garam dan 2 helai daun pandan. Kedua, bahan-bahan untuk menyediakan sos cili iaitu 3 biji cili merah yang akan dibuang biji dan dikisar. 2 ulas bawang putih yang juga akan dikisar. 4 camcer besar air. 2 camcer teh sos cili. 1 camcer teh cuka. 1 camcer teh gula. Dan 1/4 sudu garam. Ketiga, bahan-bahan yang diperlukan untuk menyediakan sos kicap iaitu 50 ml air stok ayam, 2 hingga 3 titik minyak bijan, 4 camcer besar kicap manis dan 2 camcer besar kicap masin. Keempat, bahan-bahan untuk menghasilkan sup iaitu 2 ulas bawang putih yang telah dihiris halus, 1/2 inci halia yang dihiris halus, 1/2 camcer teh serbuk lada sulah, 50 ml stok ayam, 1/2 ketul kiub ayam, 1 camcer teh bawang goreng, 2 tangkai daun sup yang dihiris halus, 1 camcer besar minyak masak dan 1/4 sudu garam. Kelima, bahan-bahan yang diperlukan untuk menyediakan ayam goreng ialah 1/4 ekor ayam dibersihkan dan direbus, 1 camcer teh serbuk lada hitam, 1 camcer teh madu, 500 ml minyak masak dan 1/4 sudu garam. Bahan-bahan iringan untuk hidangan ini ialah 1/3 batang timun, 2 helai daun salad dan 1/2 biji tomato. Bahan-bahan hiasan pula ialah 1 camcer teh bawang goreng dan 2 batang daun bawang. Sekarang, mari lihat peralatan yang digunakan untuk memasak nasi ayam.
Baiklah, murid-murid. Sekarang, mari lihat cara menyediakan nasi ayam. Untuk pengetahuan murid-murid, beras hendaklah dikacau dengan perlahan-lahan dan berhati-hati untuk mengelakkan beras daripada hancur. Seterusnya murid-murid, mari lihat cara menyediakan sos cili pula. Masukkan semua bahan ke dalam pengisar iaitu cili, bawang putih dan air.
Mari kita hidangkan nasi ayam yang telah disediakan tadi. Letakkan satu mangkuk nasi ayam ke atas pinggan bersama ayam goreng. Kemudian letakkan sos cili, sos kicap dan sup ke dalam bekas yang berasingan. Hiaskan pinggan dengan daun salad dan hirisan tomato berserta timun. Sedia untuk dihidang. Baiklah murid-murid, bagaimana dengan pembelajaran pada hari ini? Cikgu harap semua murid dapat mengikuti demonstrasi berkaitan penyediaan nasi ayam sebentar tadi. Sebagaimana yang kita sedia maklum, nasi ayam merupakan salah satu hidangan utama tempatan yang sangat popular di Malaysia. Ia juga merupakan hidangan sepinggan lengkap yang mengandungi karbohidrat, protein dan fiber yang diperlukan oleh tubuh.
Akhir kata, cikgu harap murid-murid dapat mencuba hidangan ini di rumah dan menghidangkannya kepada keluarga atau rakan-rakan. Sekian, terima kasih dan jumpa lagi.